رمضان تيبا رمضان تيبا رمضان تيبا مرحبا يا رمضان مرحبا يا رمضان مرحبا يا رمضان مرحبا يا رمضان. This is Shrine. So we're at Shrine of Remembrance. We're gonna record a video so we can masuk TV. So sekarang kita orang nak photoshoot. Jamnya 5:30. 5:30. Asyik kita orang takutlah kena marah macam tadi. Sekarang dah dah pukul 6. Mestilah Melayu lah. Coffee chat bermula dengan Amal. Okay, so ni tangent ni. Adalah penanda aras bahawa kita pernah dijajah dahulu, okay? Ada nama Malaysia kat mana, mana, mana? So macam kita perlu menggunakan bahasa Melayu ni. Ya, bahasa kebangsaan kita. Ada kamera lah. Kita pastikan buka air tak pada matahari. Sebab kalau tak dia macam ada macam ni. Ingin mengucapkan ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Hai. Tahun ni kita orang raya sambil exam. Khairul Amin. Untuk kepada Khairul Amin, saya doakan Abang Khairul Amin dengan for Amin. Lari. Hello, anda bersama saya dalam lapangan buka puasa apa hari ini? Cik ni kita berada di kawasan lapangan lah dah. Cik ni mari kita lawan lokasi. Sekarang ni kita house check dengan bergaduh untuk letak kuih kat mana. Oh, kita ada meja yang kita pergi buang ke Melbourne. Tak ada Arif. Arif, ya. Apa Encik punya expectation lah untuk malam? Expectation malam ni untuk program berjalan dengan lancar. InsyaAllah. InsyaAllah. Harap-harap ni sihat atau sulit puas hati lah. Betul-betul. Terima kasih Encik Arif kerana sudi dikena buat pada malam ini. Kena cakap-cakap ke? Tapi tengah risiko yang lakukan. Kita ada tiga jenis Israel buat tadi. Saya buat dalam pukul 9 pagi sampai 9 malam. Adalah dalam 12 jam. Dan setakat ni saya berpuas hati lah. Saya harap macam kalau korang nak jadi pas saya menantu boleh PM. Boleh PM saya. Boleh PM Najrah dulu eh? Ha, yeah. Oh, Najrah interview? Ya, saya kena approvekan dulu. Oh, sebab okay, okay. Mengikut sejarah, semua lelaki-lelaki tak guna. Setang. Okay, setang. Tumpi dan setiap. Okay, this is clean. Yang lelaki ni tak jauh dari rosak. Allahu Akbar. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya adalah Datin Sharifah. So, pada pendapat Datin, program kita hari ini macam mana? Biasa je. Tapi boleh merapat ke silaturahim lah. Kita ada banyak tetamu hari ini. Kanan dia boleh ring lah. Bagi 7. Tapi sambal dia suka 10. Sambal dia suka. Thanks to Paris. Peace. Baju Ijlal in a Anis. Tudung lah. Baju? Baju you? Baju Amal. Ni? Baju Anis, tudung Ijlal.
sikit Syafa, alhamdulillah. Kasi Syafa. Aku ni ni. Me? Ni busy, ni busy. Aku nak tengok. Aku nak kerja-kerja aman. Sweet marinade with some butter. Mm-hmm. And then I've got some potatoes with a bit of paprika. Mm-hmm. And then a whole bunch of steak. Kat lawa. So, ni rumah keluarga dia. Ada macam 6 buah rumah. Each for every sibling. Satu, dua. They just live in, actually. They used to live in. Let's see. Other places before. Garlic. Ni Auntie Pat, my bini, dia suka sangat. She always ask me to make so much. Senyap, tak sedap. This one is well done. This one is a medium rare. And this one is... Yeah, that's what I give. This is a normal skirt. This is a smoked skirt steak. Siapa macam ada banyak sekarang? It was okay as compared to you. Like, the bar was expecting you. I used to not know how to eat all the time. Then my dad. Kita orang dekat Sultanina. Nah, kita buat sama ramai. Dengan Australian. AMF. Australian. Okay. Malay. Malay. Muslim. Fan club. Fan club. Buka puasa dulu dengan bubur lambuk dan kurma. And then kita solat. And then baru kita makan semula. Yeah. Kita makan tempat dalam kilang korang. Itu memang tu cantik. Wah. Solat. Okay. Jangan je. Kita ada bihun, ayam semera, nasi. Just avoiding my eye contact. And his wife, Pak Liza. Iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Okay, ni nak masuk TV kedua. Kita tengok eh. Jadi satu, tadi jadi tiga. Okay, korang nanti kan tahu, cari tahu. Cari tahu je lah. Okay, kita nak masuk TV tiga ni, cari. Lepas sini Amal. Kita tengok suasana bazar dekat Melbourne macam mana. Dekat kat sini tak ada bazar, ni je the only bazar. Kita nak merasai perasaan berada di Malaysia lah. Sebagai anak perantau, TV. So cute. Itu lah, macam lapar betul lah ucapan dia. Bazar Ramadan naik bazar. Jangan depan mai. Oh, ira kau mai ke? Sekarang kita berada dekat bazar Azhar Kuala Kolej. Tengok suasana di sini. Sangat ramai orang Arab. Kat sini kita nak cari calon. Cuba bagi kriteria sikit. Kita nak ada cabang. Jauh. Alhamdulillah. Ariel kata dia terror buat Inai. Eh? Kita tengok eh. Awak boleh. Ni jumpa. Cantik gila. Kain dia ironless. Ada cantik. Ada manis. Just beli. So cantik. Semua orang pakai je sama.
beli abaya. Abaya colour olive. Lepas dia ada dengan matching shawl. Really? So macam kan cute gila. Berapa ada set? 80. Okey lah. Murah gila. Untuk set. Pleated. Wow. Ijal lah, jom diorang panggil lah. Azhar, you tak okay? I kena duduk macam ni. Nasib baik Acap tak tutup. You tinggi sangat. Okay, apa perasaan dah habis? Play! No more! Happy je! Ni macam sedih je. Puan Cik Raja dan Puan Raja. Pinky. Selamat pengantin baru. YM Najihah. YM Najihah. Di mana? Boleh. Siapa teman kau? 1:27. I baru balik kerja. Okay guys. What are we doing here? Deep talk. We're hand over Nadra in Beku. Kita nak pergi pick up our berbuka food. Tapi sekarang dah 7:18. InsyaAllah kita berbuka dalam kereta. Untuk orang-orang yang menunggu makanan puasa tu, bersabarlah ya. Kita akan berbuka waktu terawih. Ya dah. Untuk orang yang dekat mahu. InsyaAllah terawih sampai. Today we make blackcurrant soda with lemon and mint. Tukang kacau. Bersama dengan walaupun lambat satu, minta maaf guys, setengah jam. Ini sedap. Mushroom soup. Cepat sendiri tau mushroom soup. Nasi Bali dengan salted egg chicken with fajita. Apa perasaan? Salah. Marah. Cakap sikit. Dekat Nimbo. Okay, taste test. I kind of buat taste test. Okay, Eric, lupa. Presentation cute. Asyik nampak. Oh, nampak hijau. Sedap. Sedap. You guys make this effort.
Kita akan jumpa dia kan, Faika kan? Yes.